guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel Bersama Office. Okay, hari ni aku nak bawa korang jalan-jalan. Sebab hari ni dah hari Sabtu. Jadi aku nak bawa lah korang jalan-jalan. Tak tahu aku ke mana? Jom nak tengok video. Sekarang ni aku sampai kat Sekinchan. Ini adalah salah satu ikon juga kat Sekinchan. Kali ni kita nak pergi cari pokok mancing. Kalau aku dah selesai pokok mancing, mancing lah. Jom lah, kita sama cari. Faham ni? Kita mulakan. Okay guys, sekarang ni kita masih lagi ada di Sekinchan. Aku dah cakap tadi kan, ada ikon tu. Jadi sekarang kita sampai tempat mancing. Tempat mancing ni harap-harap aku dapat ikan lah. Banyak patung juga lah kat sini. Jadi apa lagi, jom kita mancing. Okay, selain ni aku dah pasang umpan. Tapi umpan ni besar sangat, jadi aku nak upik sikit. Dari kecil macam ni. Ni nanti kita pakai lah. A few moments later.
7 hours later. Guys, dah berapa banyak kali dah aku baling, tetap tak dapat ikan juga. Umpan pun masih ada. Aku bagi umpan sate tapi nampak dia macam sotong lah. A few moments later. Okey, guys, akhirnya dapat juga ikan. Ikan besar ni. Perempuan ni bukan, Pak? Ui, ui. Ikan mana? Nanti bismillah. Sekarang ni aku kasih lapang. Kasih lemak. Sedap juga kan? Rasa lemak dia. Itulah Facebook sama mancing. Bye. So guys, itu dia video aku untuk kali ni. Kalau korang suka boleh like, comment, share dan subscribe. Aku dah dapat 1 ekor ikan dekat Sekinchan tadi. Dah lama dah aku mancing. Tapi aku dapat ikan ni pun bukan pakai joran pun. Aku pakai jaring. Sekarang ni aku pun dah lapar, jadi aku nak pergi makan kat kedai makan. Okay lah, bye bye.